Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, salam petang. Kembali lagi bersama Tia di Sembang Santai bersama Tia Arifin. Sekarang Tia tengah bersiaran live di Instagram Tia Arifin NW, Instagram Kita Ibu Hebat, dan juga Facebook Mutiara Beauty. Assalamualaikum semua. Oke, jadi Tia live di sini karena Tia nak memperingati tentang World Breastfeeding Week, dan juga sebenarnya Tia live ni karena tadi Tia membuat live membuat Q&A bersama Ibu Hebat di Instagram Kita Ibu Hebat. So, karena Tia rasa Tia tak puas untuk menjawab soalan karena waktu yang diberikan hanya 15 saat saja, jadi Tia membuka live ini agar senang untuk Tia explain lebih jelas lagi mengenai breastfeeding. So, bagi follower yang berada di follower Kita Ibu Hebat, di follower Kita Ibu Hebat, kalau anda ingin bertanya tentang penyesuaian badan apa sahaja, dan Tia akan willing to share. Dan juga bagi yang di Instagram Tia Arifin NW, Tia pun sekarang pun tengah bersiaran juga. So you guys boleh tengok dekat Instagram Kita Ibu Hebat kalau nak bertanya, karena Tia akan menjawab soalan-soalan dari Instagram Kita Ibu Hebat. Hai, dekat Facebook juga. Waalaikumsalam. Ada Hijabista, ada Nur Surya, Aisyah, Atika, Aina, ada Kama, Alester, Nisha, Haidali, Haris, Miss. Oh, banyak sekali. Dan juga kalau bagi followers Tia atau dekat Facebook yang ingin tahu tentang breastfeeding, anda boleh follow di Instagram @kitaibuhebat. Dan juga Tia akan berada di talk show Kita Ibu Hebat X Mutiara pada tanggal 9 hari Minggu jam 9 malam. Alright, so soalan pertama. Okay, so jangan malu-malu, boleh bertanya-tanya. Alright, okay, so ada yang tanya juga. Waalaikumsalam. Dekat Facebook jangan lupa like, comment, and share. Okay. Tanya saja soalan tentang menyusu. Okay, dah banyak soalan ya. Okay, Tia jawab satu persatu ya. Okay, soalan pertama adalah dari Sarah Imani. Baby saya tak berapa nak suka direct dan dia macam tak reti nak isap. Saya pump lepas tu bagi dia dari botol. Okay, so soalannya adalah, okay, Tia belum menjumpakan soalan lagi. Alright, ni kita ada soalan dari Instagram Kita Ibu Hebat, iaitu dari Fira. Tia, kenapa bila pump sebelah penuh 5 oz, sebelah lagi sikit? Okay, dia macam ni. Alasan kenapa susu, banyak juga ibu-ibu yang mengalami sebelah tak banyak daripada yang sebelahnya. Itu kenapa? Karena dia macam ni. Konsep atau rumus susu badan adalah demand dan supply. Semakin banyak demand, semakin banyaklah supply untuk dihasilkan. Jadi mungkin secara tidak sadar penghasilan susu yang banyak, contoh di sebelah kanan lebih banyak. Jadi yang sebelah kanan ini saya tidak sadar kita selalu menggunakan atau menyuruh baby direct feeding atau pumping tu sebelah kanan lebih aktif daripada sebelah kiri, yang menyebabkan hasilnya pun berbeza. Jadi untuk menanggulanginya supaya benda ini tak terjadi adalah kita harus menyelaraskan, kita harus menyamakan permintaan susu sebelah kanan dan sebelah kiri supaya tidak berbeza. Tetapi kebanyakan yang kita temui adalah kalau misalkan kita ni kan sebagai seorang ibu dah tahu sebelah kanan lagi banyak, nanti esok nanti sebelah kanan je. Lepas tu esok nanti baby nak menangis, kita bagi sebelah kiri, nangis kita bagi juga sebelah kanan. Jadi lama-lama memang akan lagi banyaklah sebelah kanan. So kita kena pandai untuk nak membalancekan antara demand sebelah kanan dan demand sebelah kiri supaya sama rata. Okay? Dapat jawabannya?
Okay, next soalan. Ada berita baik daripada Facebook. Assalamualaikum Bu Tia, saya pun fully breastfeed. Anak now dia dah berusia setahun 5 bulan, alhamdulillah. Tania. Okay, next soalan. Okay, kalau nak bertanya, please tengok dekat Instagram kita Ibu Hebat, karena Tia akan menjawab soalan yang Tia akan memprioritaskan soalan yang berada di Instagram kita Ibu Hebat ya. Waalaikumsalam, halo. So Tia sajalah Tia share Facebook dan juga Instagram supaya kalian lagi tahu lagi betapa awareness tentang breastfeed. Okay, next. Macam mana nak pekatkan susu? Okay, ini pertanyaan yang ramai juga. Ibu-ibu suka tanyakan atau suka call question. Air susu saya pekat, air susu saya tak pekat. Lepas tu suka buat keputusan. Okay, kalau yang pekat ni bagus, yang tak pekat tak bagus. Okay, moms, ibu-ibu hebat, nak air susu kita pekat ataupun tidak, itu masih dia tidak mengurangi nutrisi di dalam air susu tersebut. Karena air susu kita akan terdiri dari ada hand milk dan juga fore milk. Nak susu tu pekat ke atau tidak, kedua bahagian ini akan tetap ada di susu kita, dan khasiatnya masih bagus. Dan susu pun walaupun dia cair ke apa, tapi itu masih lebih bagus dibanding dengan yang lainnya, air putih ke atau susu tambahan lainnya. So jangan terlalu fokus dengan kepekatan air susu, karena itu masih khasiatnya masih full. Dan juga kalau kita nak membetulkan cara pemakanan kita atau kualiti dari susu kita, ibu pun harus memakan makanan yang bergizi, yang sehat, seperti amalkan sayur, amalkan buah-buahan, amalkan makan makanan sehat. Karena apa yang kita makan, apa yang kita amalkan, baby pun akan dapat. Okay? Hai Ika, ada Ika, thank you. Okay, so next. Okay, dah dijawab ya, Ibu Hebat Siti. Okay, Ibu Hebat mana lagi yang nak bertanya? Dan juga Tia nak share tadi, alhamdulillah juga Tia bersama Pusat Laktasi Kebangsaan, alhamdulillah Tia sebetulnya dah belajar tentang breastfeeding course, which is breastfeeding peer consult, untuk menjadi breastfeeding peer consultant. Membutuhkan banyak masa untuk belajar karena kesibukan Tia juga, dan juga waktu dan masanya. So alhamdulillah hari ini, karena kalau nak menyelesaikan semua modul itu, modulnya banyak. So hari ini Tia meluangkan masa untuk menyelesaikan semua. Tinggal 2 lagi saja. So alhamdulillah dah selesai. Alhamdulillah Tia dah complete untuk belajar modul pasal breastfeeding, alhamdulillah. Tetapi bukan di situ saja batas untuk nak belajar, masih ada lagi yang Tia perlu pelajari. Tapi setidaknya Tia sudah selesai menyelesaikan modul breastfeeding peer consultant, alhamdulillah. Tia happy sangat. Thank you semua yang dah mensupport Tia, dan juga lagi-lagi especially di Instagram kita Ibu Hebat, dan juga Instagram Tia di Facebook. Thank you so much kepada kalian semua yang sudah mensupport Tia sebagai breastfeeding icon, dan juga sebagai rujukan untuk menyemarakkan lagi breastfeed di luar sana. Okay? So yang lain boleh follow Instagram @kitaibuhebat atau follow Telegram Tia @eripin. Okay, next soalan. Fira, thank you Tia, ilmu sambil pumping Susana. Terima kasih. Okay, so soalan lagi. Okay, Zubaida. Tia anak saya. Okay, yang lain ni boleh mendengar tau, karena mungkin pertanyaan dari ibu-ibu hebat lainnya, mungkin ini menjawab juga soalan-soalan atau boleh menjadi pengajaran untuk kita semua. Okay? Okay, so next. Tia, anak saya dah setahun 6 bulan dan susu dah kurang sekarang. Dah bagi FM. Sebelum ni saya breastfeeding. Macam mana nak bagi DF balik sebab anak saya mau breastfeeding. Okay. Thank you so much Kak Zubaida atas perjuangannya untuk memberikan anak breastfeeding atau direct breastfeeding. Tia sangat suka tekniknya, dan juga niat
niat ibu hebat, niat ibu Zubaidah pun sangat bagus, ingin memberikan kembali penyusuan ibu langsung kepada anak. So cara-cara yang boleh ibu terapkan kepada anak adalah ibu boleh dia macam ni. Ibu boleh bagikan anak tersebut, bagikan anak ibu untuk direct feeding. Karena walaupun umur anak ibu sudah 1 tahun 6 bulan, dia susu badan tersebut masih boleh lagi untuk kita increase atau untuk dibuat. Tetapi memang akan memerlukan usaha yang kuat untuk nak aktifkan balik pembuatan atau produksi susu tersebut. So, tapi itu bukannya mustahil. Itu boleh terjadi asal Ibu Zubaidah harus punya keinginan yang kuat. And then Ibu Zubaidah boleh memulakan direct feeding. Kalau misalkan sekarang kan anak mungkin kalau dia kenyot akan tak ada susu. Jadi Ibu Zubaidah boleh perlahan-lahan mengurangkan FM dan bagi direct. Kalau dia setengah, kita bagi perlahan. Kalau FM 1 botol, kita bagi setengah botol dan setengahnya direct. Perlahan hari kedua kurangkan balik direct. Jadi direct ni supaya merangsang lagi hormon-hormon di dalam breastfeeding kita untuk menghasilkan susu. So ada hormon oksitosin, hormon prolaktin yang bisa untuk merasakan susu kembali. So dalam hal yang sama juga, kalaupun baby tengah tidur ke apa, gunakan yang namanya banyakkan demand. Contoh pumping, supaya lagi increase lagi demand, supaya aktifkan lagi sel-sel. Orang cakap tu macam sel-sel untuk menghasilkan susu. Hormon-hormon tersebut kita aktifkan balik. Okay? Boleh. InsyaAllah dia doakan semoga dipermudah. Okay, next dari Ayuni. Okay tak kalau semua best semua okay ya? Ini topik untuk ibu-ibu menyusu. So kalau ada anak muda ni, okay lah, boleh belajar. Okay, jangan lupa nanti pada jam 9 malam hari Minggu Tia akan mengadakan live besar-besaran mengenai atau menyambut Breastfeeding Week World di Instagram kita Ibu Hebat, dan juga di YouTube Tia Arifin, dan Instagram Tia Arifin, dan Facebook Mutiara Beauty. Okay, next. Baby saya 9 bulan full breastfeeding. Saya nak tanya cara untuk maintain atau banyakkan production susu karena saya risau susu yang saya makin kurang. Saya ibu bekerja. Okay. Hai Ibu Ayuni. Baik, pertanyaan yang bagus. Alhamdulillah so far ibu masih meneruskan penyusuan. So untuk cara nak maintainkan susu agar senantiasa ada dan tidak kurang adalah tetap terus amalkan yang sekarang. Contoh kalau sekarang ibu direct feeding, tetap teruskan. Dan juga kalau ibu bekerja, ibu kena, dia macam ni, kalau bekerja kita tak ada masa yang banyak untuk kita boleh direct feeding. So kita boleh lakukan iaitu pumping. Pumping ini menolong supaya susu yang dihasilkan tidak berkurang. Jadi pumping menolong seperti layaknya isapan baby, walaupun tidak seperti isapan baby sepenuhnya, tapi at least dia boleh menolong untuk memaintainkan increase milk dengan untuk baby. So kalau masa kerja kita pump, masa dekat rumah kita direct feeding. Jangan bagi pump pula, jangan bagi susu yang dipump. Susu yang dipump tu simpan untuk esokan harinya kalau misalkan kita tinggal kerja. Jumpa anak je terus direct feeding. Okay? Okay, next. Dari Kecik. Salam Tia, baby saya baru 2 bulan. Next month saya dah mula kerja. Macam mana nak banyakkan susu? Malam macam mana nak tetapkan time to pump ya? Okay. Hai Ibu Kecik. Okay, kerana Ibu nak kerja next month, jadi apa tips yang Tia boleh bagi adalah untuk semua ya, ibu yang bekerja yang untuk nak tambahkan susu atau nak preparekan susu adalah ibu kecil kena preparekan dari sekarang juga. Time yang tepat ini, tanya Tia ni, Tia bagi tips ni, please do untuk preparekan stok susu sebelum kita tinggalkan bekerja. Caranya adalah Tia akan bagi suggestion iaitu pump every 2 atau 3 hours.
dia macam malam pun kena pump. Jadi contohlah jam 6 and then jam 8, jam 10. So memang kena disiplin. Buat alarm dekat phone ni, buat alarm time pumping. Time pumping pula tak payah lama, hanya 15 minit saja di kedua breast kita. So hanya memerlukan waktu 15 minit. Kalau ibu guna pumping yang langsung double, senang. So 15 minit saja selesai. So sekarang adalah waktu yang tepat untuk simpan stok. Okay? Nanti kalau kita dah bekerja, dah senang dah ada stok dah tak payah risau. Next. Salam Tia, kalau susu stop masa baby umur 1 bulan, sekarang baby dah 3 bulan. Bolehkah kau nak bagi susu keluar lagi? Sangat boleh. Sangat boleh. Kerana kalau kita menyusu anak kan, walaupun kita tak menyusu, dia macam kalau mesin lah. Mesin tu kita dah ada. Tinggal kita aktifkan balik je. So sekarang ni apa yang Ibu Razi boleh buat adalah Ibu Razi harus mengaktifkan kembali hormon-hormon untuk pembuatan susu ini. Caranya adalah kena direct feeding. Jadi baby tu kena bagi balik, kena susukan balik. Kerana isapan mulut baby ni luar biasa tau. Kerana dia boleh merangsang untuk keluarnya susu. Supaya dia keluar balik. Belum terlambat kerana masih baru lagi tu 3 bulan. Jadi semangat boleh. And then boleh tambah dengan pumping juga untuk menambah pengeluaran susu tu dengan cepat, atau supaya menambahkan demand dari produksi susu tersebut. Dan jangan lupa untuk minum air yang banyak juga, air kosong. Okay, dan jangan stres. Okay. Seronoknya boleh share ni. Korang semua okay tak? Siapa di sini yang setuju kalau Tia tentukan jadual at least 1 minggu sekali untuk live bercakap tentang breastfeeding? Siapa setuju Tia akan live contoh di Kita Ibu Hebat? Atau mungkin Tia boleh buatlah seminggu at least 3 kali live ke kan? Hari live pertama Tia bercakap pasal, Tia akan bawa topik-topik seperti kesihatan, kecantikan dan juga tentang breastfeeding. Mungkin Tia akan boleh buat seminggu 3 kali. Siapa yang setuju di sini? Siapa yang setuju? Komen setuju. Tia buat live mengenai kecantikan, beauty, health and breastfeeding. Beauty, health, breastfeeding by Kita Ibu Hebat by Tia Arifin. Siapa setuju? Kita akan mungkin insyaAllah kalau okay, you guys boleh bagi cadangan. Ada yang setuju? Hai Elisa. Okay, biasa. Siapa yang setuju? Ada yang setuju. Kumera Mutiara Beauty Perak Mali setuju. Melia setuju. Tapi adakah you all semua ni akan commit untuk join live Tia? Kalau tak ada commit, Tia tak nak. Nanti Tia live sorang-sorang. Commit ke tak commit? Kalau commit, Tia buat. Kita decide. Kan sebelum ni Tia buat juga sembang santai, tapi kerana Tia agak busy so Tia tak buat. Tapi kalau sekarang ni Tia nak buat balik live. Kalau banyak yang setuju, banyak yang commit untuk tengok, Tia buat. Tapi kalau tak nak buat. Setuju. Facebook pun setuju. Mana Facebook setuju? Tapi korang banyak ni kena cakap setuju lagi banyak-banyak. Okay, dekat Instagram Tia setuju. And then dekat Kita Ibu Hebat, commit kat Tia. Commit. Alright, okay. Betul ya? Okay, kita set. Jom kita set. Seminggu berapa kali? You all semua nak seminggu berapa kali untuk Tia live sharing tentang beauty, health, breastfeeding? BHB, BBH, breastfeeding, beauty, health. No. BHB, beauty, health, breastfeeding. Yes. Asalkan bukan office hour. Razia. Okay. Sangat komit sebab dalam perjalanan fully breastfeeding sekarang memang perlukan ilmu lagi. Baby baru sebulan 9 hari. Wow. Tia reply my comment. Apa? Tiga kali. Okay, cakap 3 kali. Seminggu berapa kali? Tia nak 10 kali. Aduh. 2 kali. Seminggu berapa kali? Ayo komen. Seminggu 3 kali. Okay, kalau yang betul-betul nak Tia live seminggu 3 kali,
Tia nak you all untuk follow Instagram kita Ibu Hebat, and then pastinya follow Tia Arifin NW, dan juga di Facebook untuk follow dan like fanpage Mutiara Beauty, dan join Tia punya Telegram channel iaitu Tia Arifin. Boleh? Okay, betul. No office hour please. Okay, kalau macam tu kita buat petang-petang macam ni, okay tak? Jam 5. Boleh ya? Jam 5? Jam 5 kita set. Atau mungkin malam macam tu, 5 atau malam kan. Dia akan macam ni, time ni. Tetapi kalau tak, dia buat malam. Okey tak? Kita buat jam 5 ke atau malam? Jam 5 atau pukul 8.30 macam tu, selepas Isyak. Okay, boleh ya? Between there lah. InsyaAllah dia akan malam, cakap malam. Malam ya? Malam, okay. Kalau malam, okay lah. Boleh. Nanti dia akan announce jamnya berapa. 8.30. Okay, tak apa. Itu kemudian ya. Malam. Okay, malam lebih santai. Tapi dia suka dia coaching. It's okay. Dia akan buat kalau petang, kalau tak 5.30 petang, atau dia akan buat malam. Pukul 8.30 ke 9 macam tu, okay? Okay, janji semua followers Tia dan Ibu Hebat dan Mutiara Beauty untuk komit join live Tia, karena kalau korang komit, Tia akan buat live tersebut dan Tia akan share tentang beauty health breastfeeding kepada kalian semua. Tak apa, malam-malam ngepeng tengok live Tia, just open je, dengar je. Buat tu slot, Allah kak. Okay, thank you so much atas you all punya voting. So insyaAllah Tia akan set my jadual untuk set live kita, dating kita, untuk share tentang beauty health breastfeeding pada pukul 5 petang. Okay, pada pukul 5 petang atau malam pukul 8.30. Alright? So jangan risau, yang penting you guys follow Tia aja, follow kita Instagram Ibu Hebat dan juga fanpage Mutiara Beauty, jadi you all boleh dapat notification. Okay, dah clear dah. So next, okay, jom soalan lain. Jom kita jawab soalan lain. Okay. Ya, yang paling penting jangan lupa 9 hari bulan ini Tia akan mengadakan mega live di Instagram kita Ibu Hebat, Tia Arifin, dan juga YouTube untuk menyemarakkan World Breastfeeding Week, Hari Breastfeeding Sedunia. So next, saya dari kita, okay, Tia menjawab pertanyaan dari Ibu Aina. Ibu Hebat Aina. Saya fully breastfeed, tetapi kenapa berat baby hanya naik 1 kilo sahaja sewaktu check up sebulan? Okay, kenapa? Seperti macam ni. Selagi kita breastfeedkan anak, full breastfeed, insyaAllah baby akan cukup asupannya atau asupan gizinya. Tetapi dia macam ni, baby sehat. Baby yang sehat itu bukan dinilai dari betapa gemuk atau kurusnya. Baby tu sehat bukannya kalau gemuk je sehat, kalau kurus je tak sehat. Tak semestinya macam tu. So kalau kita yang penting baby kita menyusu dan juga dia punya progres kenaikan berat badan dia normal, tidak underweight, masih okey. Tetapi kalau misalkan kita suka check up ke dokter kan, kita ada dokter, ada pakar yang lebih tahu adakah baby kita underweight atau tidak, pasti mereka akan memberitahu. So apa-apa yang ibu-ibu risau tentang berat badan baby, boleh tanyakan langsung kepada pakar atau dokter. Tapi kalau dokter rasa okey kan,
Okay, semua tak ada apa, semua sesuai dengan cartanya. So jangan risau, okay? Jangan risau. Walaupun naik cuma 1 kg, jangan risau. Itu adalah setiap baby berbeza. Asalkan dia menyusukan badan dan juga dia berkembang dengan normal. Okay, Ibu? Yes. Jangan pernah membanding-bandingkan anak kita dengan anak orang lain. Karena setiap anak berbeza. Asalkan anak sehat, alhamdulillah. Yes, okay. Okay, siapa yang belum share di Facebook, share. Okay, next. Okay, Mutiara Beauty Perak Mali. Okay, Tia akan save live video ini supaya yang terlambat melihat live boleh tengok balik. Okay, next pertanyaan. Okay, ini pertanyaan dari Instagram Tia. Adakah ibu perlu jaga makan untuk baby dapatkan zat yang betul atau secukupnya ya? Yes, betul. Karena kenapa? Karena setiap apa yang ibu makan, mau tidak mau, itu akan kandungan tersebut akan baby dapat juga. Jadi, untuk ibu yang penyusu, tengok balik apa pemakanan kita. Pilihlah makanan yang sehat, yang bergizi, sayur-sayuran, makan makanan yang elok, buah-buahan atau herba. So, benda-benda yang boleh memberikan manfaat untuk kita dan juga baby. Elakkanlah makanan yang tidak berkhasiat. Contoh junk food atau makanan yang kurang berkhasiat kan. So, kita kena fikir apa yang kita makan, baby pun akan dapat. Next, baby dari Ibu Hebat Atikah. Baby sekarang dah 8 bulan. Apa rutin pemakanan yang sebaiknya? Okay, rutin makanan yang sebaiknya adalah kalau baby sudah di atas Tia tersumbat. Okay, kalau baby sudah berumur 6 bulan ke atas, so baby tersebut sudah boleh memakan makanan tambahan atau orang cakap empasi kalau Indonesia. Makanan empasi itu makanan penambahan air susu ibu. So rutin makanan yang sebaiknya adalah seperti biasa, breakfast, lunch and dinner. Dan juga in between ni boleh bagi biskut ataupun buah-buahan. Jadi pilihlah makanan-makanan baby ni yang bermanfaat juga. Seperti orang, kalau Tia suka bagi tahu, iaitu makanan menu 4 bintang. So dia ada karbo, which is nasi atau pasta atau kentang, karbohidrat. Dan juga ada namanya protein hewani, contoh dari daging atau ayam atau lauk, macam kau kata cakap lauk lah. Dan juga dari sayur-sayuran, minerals, vitamin. Contoh boleh tambah brokoli, wortel atau banyak sayur, asparagus ke kan. Dan yang terakhir boleh tambahkan dengan Tia suka tambahkan dengan tempe. Dia protein hewani dan nabati. Protein nabati ni contoh tempe ke atau kacang-kacangan. So lengkaplah anak kita makan, kita campur. Jelas tak? Sebenarnya cakap pasal breastfeeding ni banyak sangat seperti ilmunya. Macam sekarang Tia rasa pun nanti setiap Tia live tentang beauty health breastfeeding, Tia akan bagi tajuk lah. Tajuk kita hari ni apa? So supaya senang untuk kita tahu. Boleh ibu? Ibu-ibu hebat boleh? Tapi tak apa, untuk hari ni tajuk Tia adalah ask me question. Oke, dan tanya juga dari Mutiara Amira, usahawan Tia. Lady Boss, kalau baby sudah 6 bulan ke atas, kan baby dah makan. So, time nak bagi susu tu macam mana ya? Oke, macam mana pun, kalau time nak bagi susu, feeding atau breastfeed ini, anytime. Baby nak je boleh kita bagi. Karena, dia macam ni, you all kena fikir, susu ibu ni sangat bagus. Dia macam air zam-zam lah, contoh kan. Kalau kita haus je, pasti kita nak minum.
Karena kita tahu betapa bagusnya air zam-zam. Macam tu juga dengan air susu ibu. So kalau kita kena fikir, okay, kalau baby nangis dia bagi susu badan. Selagi sering bagi susu badan selagi bagus. Jangan pernah risau kalau misalkan terlebih bagi susu badan. Jangan risau. Tak ada lagi sejarahnya anak yang banyak minum susu badan tiba-tiba kenapa-kenapa. So selagi kerap dia nak, boleh bagi. Kan? Kalau dia makan biasanya kalau Tia pastinya kalau misalkan makan pagi, and then kalau dia nak tidur boleh bagi susu. Lepas makan siang, in between tu kalau dia nak susu boleh bagi. Lepas tu malam dah. Mungkin 3 kali lah kalau dia dah start makan kan. Aduh, semutan. Aduh. Okay, sorry, Tia kesemutan. Okay, so next soalan lainnya. Wow, tak terasa sudah hampir setengah jam. My pleasure. Halo Mama Zu. Halo Usaha Mutiara. Halo followers Ibu Hebat. Welcome back. Okay, next. So, berjumpa dengan Tia. Hari ni hari apa ya? Hari Khamis ya. Okay, Tia. Okay, dari Ibu Hebat. Allah. Okay, sekejap. Tia ada masalah. Tak ada masalah. Masalahnya adalah nak lowbat, takut mati. Okay, dia pakai charger dulu. Okay, next. Wow, saya baru jadi wanita mutiara semalam. Terima kasih Aimi. Okay. Syuhada, boleh share tak macam mana jadual pam Tia? Okay. Jadual Tia pam adalah lagi-lagi Tia akan pam, Tia akan disiplinkan masa pam Tia di awal-awal baby baru lahir, which is Tia akan pam every 2 hours. Every 2 hours sehari, jadi 12 kali. And then kerana masa kenapa Tia pam awal? Karena Tia tahu, kerana Tia memerlukan stok susu untuk Tia bekerja. Akan tetapi kalau kalian adalah ibu yang boleh 24 jam bersama baby, tidak diharuskan untuk pam. Bagi direct feeding sangat the best. Tetapi kalau kalian adalah ibu yang bekerja, so Tia akan cadangkan untuk kalian start untuk buat stok atau memulakan untuk pam. So kenapa Tia pam terlalu cepat? Ini ada depends kepada ibu-ibu. Depends kepada keperluan ibu-ibu hebat lainnya. Kalau ibu hebat nak pam 4 jam sekali, no problems, boleh. Kalau Tia pam yang awal-awal 2 jam sekali. Supaya kenapa? Kerana Tia nak hasil yang intens. Kerana masa tu Tia nak cepat untuk dapatkan susu yang banyak. Lepas tu perlahan-lahan kalau Tia sudah, atau kalau ibu-ibu hebat sudah mendapatkan kuantiti susu yang kita inginkan, so di situ Tia mula perlahan-lahan mengurangkan jadual pam. Yang awalnya 2 jam sekali, so Tia kurangkan menjadi 3 jam sekali, and then perlahan-lahan 4 jam sekali, 5 jam sekali, macam tu. Kenapa Tia cakap kena perlahan kalau kita nak kurangkan jadual pam? Kerana itu Tia mencegah untuk nak bengkak susu atau masitis, kan? Kerana kalau kita berhenti secara drop, pernah tak rasa macam susu breast kita ni macam bengkak? Itu yang tak nak jadi. Kalau bengkak nanti demam pula atau panas pula, so sakit. So kalau Tia nak mengurangkan jadual pam Tia, kurangkan dengan perlahan-lahan. I hope faham. Kan best kan kalau live ni Tia boleh explain betul. Kalau dekat story rasa macam terhad waktunya. Okay. Next. Hai Tia, selalu mengantuk ke ketika breastfeeding or pump? Suka tak? Suka mengantuk. Kan macam mengantuk. Lagi-lagi kalau malam-malam kan, tengah direct feeding, tertidur sekali. Normal. Okay, next.
Ada oversupply, yes. So Tia cakap lagi, so Tia ingatkan kembali, lain ibu berbeza. Maksudnya kita kena tahu apa keperluan kita. Kalau kita memerlukan meninggalkan baby dan juga memerlukan stok susu, so kita kena pump. Dan ikut apa kuantiti yang kita nak, kan? Kalau kita rasa macam ala untuk sekadar tinggal sekejap, you all boleh buat pump 4 jam sekali atau 3 jam sekali. So tidak semua ibu-ibu untuk nak kena 2 jam sekali, tidak semua. Itu ada terpulang dari you all punya condition. Okay? Next. Okay, apakah makanan yang perlu diambil oleh ibu menyusu? Okay, pastinya untuk ibu yang menyusu perlu mengambil makanan-makanan yang sehat atau bergizi. Contohnya penuh dengan vitamin, karbohidrat, protein. Kalau Tia amalkan nasi, Tia makan sayur, makan lauk-laukan, dan juga Tia amalkan mutiara. Mutiara itu adalah jadikan suplemen tambahan Tia untuk tambahkan tenaga dan juga untuk tambahkan susu. So kita kena tahu apa yang kita amalkan, karena itu akan berpengaruh untuk baby. Jadi pastikan yang you all amalkan selamat dan berkhasiat. Okay, next soalan. Betul tu, kalau sakit tu bengkak. Yes, betul. Ada tanya pula dari ibu hebat Idayu, kalau breast bengkak nak buat apa? Contoh baru lahirkan baby, takut nak kasih baby large. Okay, why? Kenapa kita kena takut nak kasih baby large? Latch on. Orang cakap tu kan. Kita kena mas lahir kena dah bagi latch on, bagilah susu terus. Jangan takut, okay ibu? Jangan takut, kerana di susu ibu yang pertama itu ada yang namanya kolesterol. Kolesterol ini sangat-sangat bagus untuk baby, which is yang suka warna pekat tu kan. Janganlah kita rasa benda tu tak bagus. Tak apa, latch lah terus awal supaya baby dapat kolesterol tersebut. Dan juga untuk mengurangi bengkak. So that's why kalau kita ada ilmu dan juga kita tahu apa yang terbaik, InsyaAllah itu akan mengurangi bengkak atau masalah-masalah pada breastfeed. So selepas baby lahir, bagi je terus, no problem. Okay? Kalau takut salah latch on pun tak apa, kerana di tempat kita melahirkan, kita ada dokter, kita ada nurse yang akan membantu tentang breastfeeding. So tanya je kepada mereka, mereka akan sedia untuk membantu. Okay, next. Dari Tini, semalam kawan akak dah coba mutiara sebab susu dah sikit. Pam pun dapat 1 ons je. Alhamdulillah pagi ni bersedia rasa berdenyut, bengkak makan. Means masih ada harapan lagi untuk dia makan susu dia kan, baby 30 hari. Yes, of course Tini. Macam mana pun, apalagi 30 hari, baru 1 bulan, masih sangat besar kemungkinan untuk kita nak increasekan lagi kita punya susu. Nanti Tini bagi tahu dia ya. Dia pesan untuk banyakkan directkan feeding, banyakkan langsung feeding dengan baby. Minum air yang cukup, jangan sampai dehidrasi, hanya makan yang bergizi, berkhasiat, dan juga boleh makan mutiara, dan juga boleh tambah dengan demand which is pump. Dan kita kena jangan negatif, okay? Kena positif. Alright. Hai, semua okay? Okay, ada soalan apa lagi? Okay, dia ada soalan dari Kak Son. Okay, Kak Sonnya. Tia, Kak Son tengah nak diet. So, Kak Son tak nak makan nasi, tak apa ke? Orang kata nasi tu dapat periode susu. Tapi bidan Kak Sonya kata nasi tu actually untuk kasih kita tenaga sebab kita menyusu. Dia rasa mungkin ini adalah soalan yang ramai ibu hebat pertanyakan juga. Macam mana diet kan? Okey, tak apa, Tia akan jawab, tapi jangan risau, Tia akan
jelaskan ini per topik ya untuk next live, but no worries, dia akan jawab juga. Okey, dia macam ni. Untuk ibu menyusu, Kak Son dan juga semua, kita tengah diet ni kan, kerana menyusu kan. So, yelah, lepas bersalin kita pasti ada masalah namanya berat badan. So, sebetulnya dengan menyusu ni pun juga untuk kita bakar kalori kita juga setiap menyusu. Secara tak langsung kita pun boleh menurunkan berat badan dengan full breastfeed. Akan tetapi untuk ibu yang nak kurangkan pemakanan nasi kan, tadi ada yang cakap boleh, ada cakap masalahnya adalah Kak Son tengah nak kurangkan nasi, tetapi orang cakap nasi tu bagus untuk hasilkan susu. Okey, dia macam ni. Nasi itu adalah karbohidrat. Alamak, mati dekat Facebook phone-nya. Tak apa. Okey. Nasi itu adalah karbohidrat. Karbohidrat ni fungsinya apa? Untuk nak tambahkan tenaga. Karbohidrat juga apa? Untuk nak zat yang diperlukan juga untuk baby kan, iaitu karbo. Akan tetapi kalau misalkan Kak Son nak diet untuk kurangkan nasi, itu tak apa, boleh. Akan tetapi Kak Son kena wajib menggunakan atau mereplace karbohidrat dengan yang lainnya. Jadi karbohidrat ni bukan hanya saja nasi, tapi karbohidrat juga terkandung dalam kentang, potato, sweet potato fries, yang mana karbonnya lagi bagus daripada nasi. Atau juga mungkin dalam roti, kan, roti gandum kan ada karbo juga. Tapi karbonnya mungkin taklah seberat macam nasi. So kita boleh tukar nasi menjadi karbo yang lainnya. Sebetulnya bukan diet ya. Sebetulnya Tia pun juga mengalami benda yang sama, karena Tia pun tak makan nasi. Tapi Tia masih makan karbo yang lainnya, which is seperti mashed potato Tia masih makan. Tia makan mac and cheese kan. Mac tu, makaroni tu adalah karbo. So Tia tukar dengan karbo lainnya. So boleh, tak masalah. So kita boleh dapatkan karbo atau pilih karbo yang lainnya kalau kita memutuskan tak nak makan nasi. Okay? Jelas? Detail Saya takut nanti ter-end live sendiri nih. Alright. Wow, lagi nonton Kinanti di RCTI. Hai Indonesia. Terima kasih banyak. Jadi ceritanya sekarang ini masih ditayangin lagi ya Perempuan Pensiun Riran di RCTI. So thank you so much. Seenggaknya walaupun Tia berada di Malaysia, tetapi Kinanti masih ada di Indonesia. Tia Arifin masih ada di sana. Selamat menonton. Okay. Yes. Next soalan dari Instagram kita Ibu Hebat. Dari Ibu Hebat Fatin. Okay, ini adalah soalan terakhir untuk dia jawab. Okay, soalan terakhir ya. Alright, so saya pernah miss waktu pump sebab sibuk sikit. Sekarang susu drop dan tengah struggle pump. Kais pagi makan pagi. Comel lah peribahasanya. Any tips untuk boost our milk? Okay, tips untuk boost our milk. Okay, tipsnya adalah memang ini macam ni. Kalau misalkan breast kita dah terbiasa ada demand, contohlah dia bagi angka 10. So tiba-tiba kita tengah busy ni, tiba-tiba kita hanya bagi hari tu 5 saja. 5 ni terlupa. Di situlah nanti pabrik susu kita, senang cerita pabrik dalam susu kita, dia akan menghantarkan sinyal ke otak kita untuk nak, dia ni sebetulnya tak cukup, dia tak perlu 10 ni, dia perlu 5 je sebetulnya hari ni. So itu yang terjadi kenapa kita suka susu drop kalau kita terlupa pump atau kita tak direct feeding. Karena sinyal ni dah hantar ke otak untuk nak suruh susu kita agar tak payah nak produce 10 lagi, 5 je, kerana tuan yang punya badan tak keluarkan. Macam itulah. So apa yang tips yang patut kita buat adalah kita kena semangat, kita kena positive thinking, insya-Allah Allah permudah dan susu cukup. And then secara teknikal kena
kena giatkan untuk direct feeding balik kan. Yang biasa 5 kali direct feeding, kita kena double kan, 10 kali kan. Nyok-nyokkan lah kita punya nipple tu kepada baby. Nyok-nyokkan. Lepas tu kita tambahkan demand. Tambahkan demand ni selain menyusukan baby, kita boleh pump, dibantu dengan pumping kan, yang disiplin. And then minum air yang secukupnya. And then positif. Dan juga minta sokongan-sokongan suami, sokongan keluarga kan, menyokong kita supaya kita tak stres. InsyaAllah semua akan dipermudah. Memang semua akan ada prosesnya, tapi jalani saja, akan ada hasilnya. Tiada hasil yang mengkhianati usaha. Okay? Alah, tak ada air, sakit. Okay, next. Aduh, Tia nak end live ni, padahal nak akhir question. Tapi makin sini makin ramai pula yang join. Sudah ya? Kita lanjut lusa boleh tak? Okay ya? Jangan risau. So bagi yang baru join ni, Tia tadi dah ada buat discussion dengan semua follower Tia di Instagram dan juga Kita Ibu Hebat, juga fanpage Mutiara Beauty. Tia akan buat sharing live ni, InsyaAllah setiap seminggu 3 kali. Tia akan share tentang beauty health breastfeeding. Tia akan share lah tentang beauty, tentang health, tentang breastfeeding kepada semua followers Tia. InsyaAllah Tia akan lakukan 3 kali seminggu. So akan jumpa lusa. Jadi Tia akan membawakan tips-tips yang menarik tentang BHB, Beauty Health Breastfeeding. So jangan risau ibu-ibu yang baru join, masih ada lagi Tia untuk share kepada kalian semua. Lagi-lagi juga Tia ucapkan thank you kepada Instagram Kita Ibu Hebat dan Tia Arifin dan fanpage Mutiara Beauty yang sentiasa menyokong Tia. Dan jangan lupa untuk join talk show tanggal 9 ini, hari Minggu. Tia akan live secara langsung di Facebook Tia fanpage Mutiara Beauty, di YouTube channel Tia Arifin dan juga Instagram Kita Ibu Hebat dan Tia Arifin. Okay? Di situ Tia akan membicarakan tentang topik peranan ibu muda, tentang penyusuan ibu. Dan juga kepada korang semua yang belum follow Instagram Kita Ibu Hebat dan juga join Telegram channel Tia Arifin, so boleh follow. Itu saja dari Tia hari ini. Dan jangan risau, Tia akan save live ini. Semoga ilmu yang Tia share bermanfaat. Dan Tia pun juga nak lagi share kepada kalian semua, karena sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberikan manfaat untuk orang lain. Itu saja hari ini. Tia Arifin undur diri dulu dalam live Sembang Santai hari ini. Ada salah silap, Tia mohon maaf. Thank you so much guys. I love you. Bye-bye Ibu Hebat. Semangat. Assalamualaikum.